Dalam Al-Quran Allah berfirman, laqad karramna bani Adam. Sesungguh-sungguhnya dan sebenar-benarnya dan sepasti-pastinya. Allah mulakan ayatnya dengan dua perkataan taukid, dengan dua kalimat taukid, yaitu lam dan qad, dua huruf taukid, lam dan juga qad. Laqad karramna bani Adam, dua-dua sekali. Sesungguhnya kami telah muliakan anak Adam, bani Adam. Laqad karramna bani Adam wa hamalnahum fil barri wal bahr. Dan kami letakkan mereka hidup di daratan dan juga di lautan. Wa faddalnahum ala katsirin mimman khalaqna tafdila. Dan kata Allah, wa faddalnahum, kami muliakan mereka, kami lebihkan mereka lebih daripada segala makhluk-makhluk ciptaan kami yang lainnya. Maknanya apa? Penciptaan manusia dengan penciptaan para malaikat, penciptaan manusia lebih mulia daripada malaikat. Sebab itu dalam Al-Quran tidak ada satu ayat pun yang menceritakan tentang asyraful makhlukat, makhluk yang paling mulia, malaikat, tidak ada. Tapi paling banyak disebutkan dalam Al-Quran, Allah angkat siapa? Manusia. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah muliakan manusia dengan sebaik-baik ciptaan, diciptakan dengan sebaik-baik penciptaan. Manusia paling tinggi kedudukannya di sisi Allah. Sebab apa? Sebab manusia diciptakan akal dan juga nafsu. Ada akalnya, ada nafsunya. Malaikat tidak ada. Malaikat tidak ada akal, malaikat tidak ada nafsu. Suatu ada malaikat yang diperintahkan untuk sujud sewaktu diciptakan oleh Allah dalam keadaan sujud, sampai kiamat dia akan sujud. Tidak ada bantahan, tidak ada protes. Tapi manusia disuruh sujud masih sombong. Dia boleh buat pilihan mau sujud ataupun tidak. Jadi manusia ada akal, boleh memilih baik ataupun buruk. Tapi malaikat tidak ada akal dan tidak ada nafsu, disuruh terus buat. Sami'na wa ata'na, sifat malaikat. Tapi manusia sifatnya sami'na wa asoina, dengar berpaling, dengar berpaling. Jadi manusia ada pilihan. Bila ada pilihan, bermakna ada perlawanan di antara nafsu dan juga takwa. Ada perlawanan di antara nafsu dan takwa. Bila mana ada perlawanan, di situ dipanggil mujahadah. Bila mana ada mujahadah, di situ adanya pahala. Wa nafsi wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Ada perlawanan di antara fujur dengan takwa. Jadi ada orang yang memilih fujur, ada orang yang memilih takwa. Pemilihan ini akan menghasilkan pahala. Sebab ada perlawanan. Mau pilih mana? Akal ataupun nafsu? Iman ataupun nafsu? Takwa ataupun nafsu? Orang yang memilih nafsu akan diberikan dosa, dan orang yang memilih takwa akan diberikan pahala. Jadi Allah muliakan manusia dengan sebaik-baik penciptaan. Ingat, Al-Quran menyebutkan laqad karramna, kami telah muliakan manusia. Maknanya apa? Maknanya seluruh perkara yang Allah telah berikan kepada manusia dari segi anggota badannya semua mulia. Sebab itu manusia bila mati, dia tidak boleh dipanggil bangkai. Dia tidak boleh dipanggil bangkai, sebab manusia bukan najis. Binatang kalau mati dipanggil bangkai. Manusia mati tidak boleh dipanggil bangkai dan tidak boleh dipanggil najis, sebab manusia lahir bukan daripada najis. Paham? Manusia lahir daripada laqad khalaqnal insana min salsalin min hama'im masnun, daripada air yang hina, daripada air yang jijik, tapi bukan najis. Kalau najis, sentuh manusia ini najis lah. Laqad karramna bani Adam, Allah telah muliakan manusia. Jadi bila Allah muliakan manusia, bermakna seluruh anggota tubuh badan manusia ini mulia di sisi Allah. Matanya mulia, telinganya mulia, tangannya mulia, mulutnya mulia, kakinya mulia. Oleh kerana semua anggota badan kita ini mulia, maka tugas mereka juga melaksanakan perkara-perkara yang mulia. Apa tugas mata? Oleh kerana mata ini mulia, diciptakan oleh yang maha mulia, maka tugas mata juga melihat perkara-perkara yang mulia. Melihat Al-Quranul Karim, melihat wajah orang-orang yang soleh, melihat Ka'bah, melihat ciptaan-ciptaan Allah, melihat wajah kedua orang tua. Ini perbuatan-perbuatan yang mulia yang sepatutnya dilihat oleh mata yang mulia. Begitu juga dengan mulut. Mulut ini mulia. Oleh kerana mulut ini mulia, maka mulut tidak boleh melaksanakan perkara-perkara yang bertentangan dengan kemuliaan mulut yang Allah telah ciptakan. Apa perkara-perkara yang bertentangan dengan kemuliaan mulut? Berdusta, mengumpat. Jadi bila mana manusia melaksanakan perkara-perkara yang bertentangan dengan kemuliaan perkara itu diciptakan,
pada ketika itu dia telah jatuh dalam kehinaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Dia telah keluarkan dirinya daripada sifat kemuliaan anggota badannya kepada kehinaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah ciptakan mulut hanya ada dua, yaitu untuk berkata benar, dan tidak mampu berkata benar perlulah diam.